semua. Salam sejahtera dan selamat datang ke Cikgu Yi Channel. Hari ini, Cikgu akan berbincang dengan anda semua teknik menjawab soalan esei ekonomi semester 1 ataupun ulangan semester 1. Dan tajuk perbincangan kita adalah tentang keseimbangan pasaran dan juga dasar-dasar kerajaan. Jadi antara soalan esei yang Cikgu akan bincangkan hari ini adalah tentang bagaimana keseimbangan pasaran dicapai dan pada masa yang sama kita juga akan lihat kesan-kesan dasar kerajaan terhadap keseimbangan pasaran. Antara dasar-dasar yang kita akan lihat adalah seperti dasar harga maksimum, dasar harga minimum, dasar cukai dan juga dasar subsidi. Jadi tanpa melengankan masa lagi, marilah kita menerokai teknik menjawab soalan esei untuk tajuk hari ini. Marilah kita lihat soalan satu. Dengan menggunakan gambar raja, huraikan bagaimana keseimbangan dicapai di sesebuah pasaran. Kalau pelajar perhatikan soalan ini, ditapati bahawa wujud satu kata kekunci iaitu gambar raja. Dan pada masa yang sama, kita juga perlu huraikan bagaimana keseimbangan dicapai di sesebuah pasaran. Jadi kita akan mulakan jawapan kita dengan melakarkan satu gambar raja di mana gambar raja ini akan menunjukkan keseimbangan sesebuah pasaran. Mula-mula sekali, paksi X akan mewakili kuantiti dan paksi Y adalah harga dan kita akan masukkan satu keluk permintaan dan juga satu keluk penawaran di mana apabila keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran maka terbentuklah titik keseimbangan yang diwakili oleh titik E kosong. Dan titik E kosong ini akan menentukan tingkat harga keseimbangan P kosong dan juga kuantiti keseimbangan Q kosong. Jadi ini membolehkan kita memulakan ayat esei kita dengan menghuraikan keseimbangan asal dicapai apabila permintaan sama dengan penawaran pada titik keseimbangan E0 pada harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Pelajar-pelajar perlu memahami bahawa Apabila kita nak huraikan bagaimana keseimbangan dicapai di sesebuah pasaran, maknanya kita akan menyatakan prosesnya. Untuk melihatkan proses keseimbangan dicapai, ada dua uh, teknik yang perlu kita buat iaitu kita akan tetapkan satu tingkat harga di atas harga keseimbangan dan kita lihat bagaimana titik E kosong ini dicapai semula melalui mekanisme harga dan pada masa yang sama kita juga akan tetapkan satu tingkat harga di bawah harga keseimbangan dan sekali lagi kita akan lihat bagaimana mekanisme harga akan mencapai semula titik E0 akhirnya. Jadi marilah kita mula dengan satu tingkat harga yang lebih tinggi daripada harga keseimbangan. Kita andaikan harganya adalah P2. Pelajar cuba perhatikan graf yang ditunjukkan. Jadi P2 ditandakan di mana P2 merupakan satu tingkat harga yang lebih tinggi daripada tingkat harga keseimbangan iaitu P0. Jadi pada P2, pelajar-pelajar akan dapati bahawa kuantiti yang ditawarkan oleh pengeluar adalah sebanyak Q2. Bagaimana kita mengenal pasti Q2 ini? Pelajar boleh lihat pada tingkat harga P2 dan tunjukkanlah pada titik di keluk penawaran dan kita lihat ke bawah ini adalah Q2. Jadi ini adalah kuantiti yang ditawarkan pada tingkat harga P2. Tetapi pada masa yang sama apabila harga adalah P2, kuantiti yang diminta iaitu titik pada keluk permintaan apabila harga adalah P2 adalah sebanyak Q1. Jadi di sini kita boleh kata bahawa kuantiti yang ditawarkan adalah melebihi kuantiti yang diminta pada tingkat harga P2. Jadi ini mewujudkan satu konsep yang dikenali sebagai lebihan penawaran. Lebihan penawaran boleh dilihat pada jarak Q1, Q2 ataupun boleh dilabelkan jarak AB ya, iaitu satu jarak antara keluk permintaan dan keluk penawaran pada tingkat harga P2. Jadi konsep ini dikenali sebagai lebihan penawaran. Bagi sebuah pasaran bebas, apabila wujudnya satu lebihan penawaran, kita dapati bahawa mekanisme harga akan berfungsi. Apakah itu mekanisme harga? Mekanisme harga adalah kuasa permintaan dan kuasa penawaran yang ada di sesebuah pasaran. Jadi kita dapati pada lebihan penawaran ini iaitu pada harga P2, apa yang akan berlaku di pasaran ialah harga akan turun dari P2 ke P0. Apabila harga turun dari P2, P0, kita dapati dua pergerakan akan berlaku dalam pasaran tersebut. Satu adalah pergerakan di sepanjang keluk permintaan, manakala satu lagi pergerakan adalah di sepanjang keluk penawaran. Marilah kita lihat aa, kuantiti yang diminta. ya. Apabila harga P2 mula menurun ke P0, kita dapati kuantiti diminta akan berubah dari Q1 ke Q0. Ini bermakna wujudlah satu pengembangan kuantiti diminta di sepanjang keluk permintaan kerana kejatuhan harga. Dan kuantiti diminta naik pada masa yang sama, kuantiti ditawarkan menurun dari Q2 ke Q0. Jadi apabila kuantiti diminta naik, dan serentak dengan kuantiti ditawarkan menurun, maka akhirnya kita dapati proses ini akan berterusan sehingga titik E kosong di mana keseimbangan pasaran akan dicapai semula. Jadi inilah aa, satu jawapan untuk menerangkan bagaimana keseimbangan dicapai di sesebuah pasaran. Selain daripada kita mengandaikan harga lebih tinggi daripada Harga keseimbangan pasaran Kita juga perlu membentuk satu lagi andaian Di mana kita lihat tingkat harga lebih rendah Daripada harga keseimbangan Supaya kita boleh lihat bagaimana um, Titik E kosong ini boleh dicapai semula Jadi dengan ini kita andaikan pada P1 Iaitu satu tingkat harga yang lebih rendah Daripada P kosong Pada harga P1 kita dapati bahawa kuantiti yang diminta oleh pengguna sekarang adalah sebanyak Q2. Cuba pelajar perhatikan pada P1 bila kita lihat sehingga keluk permintaan kita dapati kuantiti diminta adalah Q2. Tetapi pada masa yang sama pada P1 kuantiti yang ditawarkan yang jatuh pada keluk penawaran bila harga P1 adalah sebanyak Q1. Jadi pada P1 kita boleh katakan bahawa wujudlah satu lebihan permintaan dan lebihan permintaan ini ditunjukkan oleh jarak antara Q1 Q2 ataupun kita boleh label CF ya sebagai satu jarak yang melambangkan lebihan permintaan jadi kita lihat apabila wujudnya lebihan permintaan, keadaan yang sama akan berlaku iaitu mekanisme harga akan berfungsi. Jadi apa yang berlaku sekarang ialah lebihan permintaan di pasaran akan menyebabkan harga meningkat. Harga akan naik secara perlahan-lahan dari P1 ke P0. Jadi apabila P1 sedang meningkat ke P0, ia akan menyebabkan dua pergerakan berlaku seperti tadi. Satu ialah pergerakan di sepanjang keluk penawaran yang kita kenalinya sebagai pengembangan kuantiti ditawarkan. Ini adalah kerana kita dapati kuantiti ditawarkan naik dari Q1 ke Q0. Dan pada masa yang sama, kita dapati wujudlah satu pergerakan di sepanjang keluk permintaan pula. Jadi pergerakan ini dikenali sebagai penguncupan kuantiti diminta di mana kuantiti diminta berkurangan dari Q2 ke Q0. Oleh kerana dua pergerakan ini berlaku secara serentak, jadi kita dapati proses ini akan berterusan sehingga titik E0 dicapai semula. Jadi apa yang kita terangkan tadi adalah untuk menjawab soalan bagaimana keseimbangan dicapai di sesebuah pasaran. Jadi satu pengingatan kepada pelajar untuk menjawab soalan ini pastikan pelajar tahu melukis satu graf yang lengkap di mana bukan sahaja menunjukkan satu titik keseimbangan, harga keseimbangan dan kuantiti keseimbangan tetapi juga mesti menunjukkan satu tingkat harga yang lebih tinggi daripada harga keseimbangan di mana wujudnya lebihan penawaran. Kemudian bagaimana lebihan penawaran akhirnya mencapai semula titik E kosong. Dan sebaliknya juga mesti mengandaikan satu tingkat harga yang lebih rendah daripada tingkat harga keseimbangan dan menunjukkan konsep lebihan permintaan dan bagaimana konsep lebihan permintaan akhirnya mencapai titik E kosong semula. Jadi ini adalah jawapan untuk soalan satu. Baiklah, sekarang kita beralih ke soalan dua. Bagi soalan dua, dengan menggunakan gambar raja yang sesuai, huraikan kesan terhadap keseimbangan pasaran minyak kelapa sawit jika A, penawaran minyak kacang soya meningkat di pasaran dunia dan B, daya pengeluaran pekerja ladang kelapa sawit meningkat Pelajar perhatikan soalan ini Ia merupakan suatu soalan berbentuk kajian kes Bagi soalan kajian kes Jawapan kita mestilah bergantung kepada andaian soalan Bermakna aa, segala jawapan yang kita berikan Haruslah berkaitan dengan keseimbangan pasaran minyak kelapa sawit Baiklah, kalau kita lihat bahagian A, kita perlu menggunakan gambar rajah untuk menghuraikan kesan terhadap keseimbangan pasaran minyak kelapa sawit. Dengan erti kata lain, kita akan merukiskan satu rajah dan rajah ini mesti menunjukkan keseimbangan pasaran minyak kelapa sawit. Jadi marilah kita mulakan dengan graf kita. Paksi X mewakili kuantiti minyak kelapa sawit manakala paksi Y adalah harga minyak kelapa sawit. Kita mula dengan menunjukkan satu keseimbangan pasaran di mana keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran. Maka ini akan membentukkan titik E kosong iaitu titik keseimbangan asal dan seterusnya membentukkan tingkat harga keseimbangan asal P0 dan juga kuantiti keseimbangan asal pada Q0. Jadi pelajar perlu ingatkan apabila kita menjawab soalan dalam bentuk gambar raja, ayat pertama akan bermula dengan keseimbangan asal. Kemudian ayat kedua, kita akan ambil apa yang diberi dalam soalan iaitu andaian soalan. Jadi Penawaran minyak kacang soya meningkat di pasaran dunia adalah andaian soalan ini. Pelajar mesti mempunyai pengetahuan bahawa kalau wujudnya penawaran minyak kacang soya yang semakin meningkat, permintaan bagi minyak kelapa sawit telah berkurangan. Dengan andaian ini, kita akan ubahkan keluk permintaan kita. Jadi oleh kerana keluk permintaan yang akan beralih, jadi pada mulanya kita akan labelkan keluk permintaan asal kita sebagai D0 D0. Dan keluk permintaan minyak kelapa sawit akan beralih ke kiri dan ditunjukkan oleh D1 D1. Maka selepas ayat yang ketiga, pelajar akan tahu bahawa ayat keempat Tentulah merupakan satu ayat keseimbangan baru pasaran minyak kelapa sawit Jadi di sini kita akan melihat wujudnya satu titik keseimbangan baru yang diwakili oleh I1 Dan pada I1 akan menentukan harga baru P1 dan kuantiti baru Q1 jadi dengan keseimbangan baru ini maka kita boleh memberikan ayat yang terakhir iaitu kesimpulan daripada graf ini. Jadi oleh kerana soalan meminta ya pelajar menjawab kesan terhadap keseimbangan pasaran. Jadi dalam keseimbangan pasaran tidak lain daripada perubahan dari segi harga dan juga perubahan dari segi kuantiti keseimbangan. Jadi dalam ayat yang terakhir, kesimpulan kita akan berbentuk jawapan aa, yang menghuraikan perubahan harga dan juga perubahan kuantiti. Jadi kita lihat harga keseimbangan minyak kelapa sawit telah turun dari P0 ke P1, manakala kuantiti keseimbangan minyak kelapa sawit juga menurun dari Q0 ke Q1. Maka dengan ini, Lengkaplah jawapan kita bagi soalan A. Kita teruskan dengan soalan B. Bagi soalan B, kita mengandaikan daya pengeluaran pekerja ladang kelapa sawit telah meningkat. Seperti kes tadi, kita akan mulakan dengan satu keseimbangan pasaran minyak kelapa sawit di mana DD bersilang dengan SS asal dan mencapai titik keseimbangan asal di E0. Dan seterusnya, kita boleh menentukanlah tingkat harga keseimbangan dan juga kuantiti keseimbangan di pasaran kelapa sawit. Jadi, ini merupakan ayat permulaan dalam esei kita. Bagi ayat yang kedua, dia adalah andaian. Jadi, kita akan saling balik soalan di mana daya pengeluaran pekerja ladang kelapa sawit telah meningkat. Pelajar mesti faham bahawa daya pengeluaran adalah disamakan dengan produktiviti. Jadi apabila pekerja mengalami kenaikan dari segi daya pengeluaran, ini juga bermakna produktiviti mereka telah naik. Jadi secara tidak langsung, ini akan menyebabkan penawaran minyak kelapa sawit meningkat. Jadi ayat yang ketiga kita akan sebutkan peralihan keluk penawaran. Jadi keluk penawaran minyak kelapa sawit akan beralih ke kanan oleh kerana keluk penawaran yang akan berubah. Jadi kita labelkan keluk penawaran asal sebagai S0S0 S0 dan dia beralih ke kanan menjadi S1S1. S1. Jadi selepas peralihan ini, maka pelajar perlu menyatakan titik keseimbangan baru bagi ayat yang seterusnya. Jadi untuk ayat yang keempat, kita akan menghuraikan keseimbangan baru di mana titik E1 yang merupakan titik keseimbangan baru dicapai yang menentukan harga keseimbangan baru P1 dan juga kuantiti keseimbangan baru pada Q1. Bila sampai ke ayat yang keempat, cikgu rasa pelajar sudah yakin bahawa kesimpulan adalah di mana aa, ditunjukkan melalui lukisan graf kita. Di sini kita nampak bahawa harga minyak kelapa sawit telah menurun dari P0 ke P1 dan pada masa yang sama kuantiti keseimbangan minyak kelapa sawit telah naik dari Q0 ke Q1. Jadi dengan ayat ini, maka sempurnalah jawapan untuk AC bahagian B. Baiklah, kita beralih ke soalan 3 pula. Bagi soalan 3, cikgu akan membimbing anda melihat satu soalan yang berkisar tentang lebihan pengguna. Bagi bahagian A, apakah yang dimaksudkan dengan lebihan pengguna? Dan bahagian B, dengan menggunakan gambar raja, terangkan kesan terhadap lebihan pengguna apabila pertama, kerajaan memberi subsidi dan yang kedua, berlaku kenaikan harga input. Marilah kita mula dengan bahagian A, apakah yang dimaksudkan dengan lebihan pengguna. Lebihan pengguna adalah satu rumus ataupun formula yang kita gunakan harga sanggup dibayar oleh pengguna tolak harga sebenar dibayar oleh pengguna. Jadi apakah itu harga sanggup dibayar oleh pengguna? Ia merupakan satu tingkat harga yang paling tinggi yang sanggup dibayar oleh pengguna. Dia ditunjukkan oleh titik permulaan pada keluk permintaan iaitu titik pada paksi harga. Nanti kita lukiskan graf cikgu akan tunjukkan. Kemudian kita tolak harga sebenar dibayar, harga sebenar dibayar tidak lain daripada harga pasaran ataupun harga keseimbangan. Jadi apabila kita terjemahkan formula ini dalam bentuk uh, ayat, maka ayat itu akan berbentuk demikian. Lebihan pengguna ialah perbezaan antara harga yang sanggup dibayar oleh pengguna dengan harga yang sebenar dibayar oleh pengguna di pasaran. So dengan erti kata lain, harga sanggup dibayar tolak harga sebenar dibayar. Marilah kita melihat keloknya dengan menjawab soalan B. Ya. Bagi soalan B, dengan menggunakan gambar raja, terangkan kesan terhadap lebihan pengguna Apabila kerajaan memberikan subsidi Jadi apabila kita nak lakarkan gambar raja Apakah jenis gambar raja yang patut kita lakarkan Jadi satu garis panduan kepada pelajar ialah Apabila kita nak tunjukkan lebihan pengguna Kita mesti tunjukkan harga keseimbangan Ataupun harga pasaran Iaitu harga sebenar dibayar oleh pengguna kalau tidak, kita tidak boleh menunjukkan kawasan lebihan pengguna. Jadi dengan kefahaman ini, pelajar akan uh, mengetahui bahawa bila gambar raja dilukis, gambar raja ini mestilah satu gambar raja keseimbangan pasaran. Kerana dengan gambar raja ini, barulah kita boleh tunjukkan keseimbangan yang dicapai pada titik E0 dan menunjukkan harga keseimbangan Harga pasaran ataupun harga sebenar dibayar oleh pengguna dengan kuantiti keseimbangan Maka dengan raja ini, marilah kita mula dengan ayat pertama iaitu keseimbangan asal Now, Apabila pelajar melihat uh, soalan ini dengan teliti, dia minta kita terangkan kesan terhadap lebihan pengguna bila ditanya kesan, maknanya mestilah wujud satu lebihan pengguna sebelum subsidi dan juga selepas subsidi. Jadi bagi ayat yang pertama, aa, adalah perlu untuk kita mengenal pasti kawasan lebihan pengguna dahulu. Jadi kawasan lebihan pengguna adalah ditunjukkan oleh kawasan yang berwarna kuning ini. Jadi dia adalah satu kawasan yang menunjukkan P2 harga sanggup dibayar oleh pengguna iaitu pada tingkat harga yang paling tinggi pada titik permulaan keluar permintaan ya. dan um, perbezaannya dengan harga sebenar dibayar iaitu harga pasaran kemudian darab dengan kuantiti dan kawasan ini merupakan satu keluasan segitiga dengan ini, kita teruskan dengan ayat yang kedua. Biasanya ayat kedua adalah ayat andaian. Jadi kita andaikan kerajaan memberi subsidi dan seperti pelajar sedia maklum bila kerajaan memberikan subsidi subsidi akan mengurangkan kos pengeluaran dan apabila kos pengeluaran menjadi semakin berkurangan ini akan memberikan galakan kepada pengeluar menambahkan penawaran mereka Jadi apabila penawaran meningkat dia akan ditunjukkan oleh ayat yang ketiga iaitu peralihan keluk Jadi kita lihat Keluk penawaran yang asal S0, S0 akan beralih ke kanan kerana subsidi dan menjadi S1, S1. Selepas so, peralihan ini, ayat yang keempat akan menjadi ayat keseimbangan baru. Jadi di sinilah kita menentukan satu titik keseimbangan baru pada E1 yang akan menentukan harga keseimbangan baru P1 dan kuantiti keseimbangan baru Q1. Jadi apabila kita sampai ke ayat yang keempat, kita bolehlah menentukan lebihan pengguna yang baru. Kerana dengan adanya satu harga pasaran yang baru, maka kita boleh membentukkan satu kawasan lebihan pengguna yang baru. Pelajar cuba perhatikan graf. Harga sanggup dibayar tidak akan berubah. Dia masih berada pada P2. Tetapi oleh kerana harga sebenar dibayar telah menjadi P1 iaitu kejatuhan harga pasaran ini telah membolehkan jarak antara P2 dengan P1 lebih besar berbanding dengan P2 dan P0. Jadi dalam erti kata lain harga sanggup dibayar tolak harga sebenar dibayar memberikan satu jarak yang lebih besar. Apabila kita darab dengan kuantiti yang meningkat pula dia memberikan kita satu segi tiga yang lebih luas berbanding dengan segi tiga yang berwarna kuning tadi. Jadi, lebihan pengguna yang baru diwakili oleh segi tiga berwarna merah yang kita boleh labelkan sebagai P1 P2 E1. Jadi, apakah kesimpulan kita? Kesimpulan kita ialah apabila kerajaan memberikan subsidi, dia telah meningkatkan lebihan pengguna. Kenapa ya? Kerana pembelian subsidi akan meningkatkan penawaran dan peningkatan penawaran menurunkan harga sebenar dibayar. Jadi secara tidak langsung ini akan meningkatkan lebihan pengguna. Jadi berapa uh, keluasan lebihan pengguna yang meningkat ini? Jadi secara teknikal ni, oh, kita akan guna lebihan pengguna baru yang lebih besar ni yang berwarna merah tolak lebihan pengguna yang berwarna kuning tadi. Jadi perbezaan kawasan itu boleh diwakili oleh kawasan yang berwarna biru muda iaitu P1, P0, E0, E1. Jadi ini adalah satu keluasan heksagon. Baiklah, kalau kita aa, diberikan andaian yang kedua iaitu berlaku kenaikan harga input jadi jawapan kita tidak lain daripada tadi, kita juga akan menggunakan gambar raja keseimbangan pasaran. Dan mula-mula sekali, Didi bersilang dengan SS asal, keseimbangan dicapai pada titik E0 yang menentukan harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Dan oleh kerana kesan terhadap lebihan pengguna perlu dijawab, jadi kita perlu tentukan lebihan pengguna yang asal. Jadi dari sini kita nampak bahawa wujudlah satu segitiga yang menunjukkan aa, satu kawasan ya yang mewakili lebihan pengguna iaitu P0, P2 dan E0. Jadi sebagai pengingatan kepada pelajar untuk mendapatkan kawasan segitiga ini pastikan pelajar kena pasti harga sanggup dibayar P2 harga sebenar dibayar iaitu harga pasaran kemudian kita darab dengan kuantiti. Baiklah dengan aa, ayat kedua pula kita akan menggunakan pakai andaian yang diberikan dalam soalan iaitu wujudnya kenaikan harga input. Pelajar mesti faham bila disebut input di sini dia adalah merujuk kepada aa, bahan mentah ataupun tenaga buruh. Jadi apabila wujudnya kenaikan upah buruh ataupun kenaikan harga bahan mentah contohnya maka inilah uh, kita kata kenaikan harga input dan kenaikan harga input akan memberikan kesan kepada kos pengeluaran yang semakin meningkat dan ini menyebabkan pengeluar akan mengurangkan penawaran. Jadi penawaran yang menurun ini akan diwakili oleh ayat yang ketiga kita. Di mana kita akan menyatakan uh, SOSO yang asal ini beralih ke kiwi menjadi S1S1. S1. Dan peralihan ini membawa kita ke ayat yang keempat di mana keseimbangan baru akan dicapai di E1 yang akan menentukan harga keseimbangan baru P1 dan juga kuantiti keseimbangan baru di Q1. Dan dengan ini kita bolehlah menentukan lebihan pengguna yang baru. Jadi sekarang adalah satu keadaan yang sebaliknya kalau berbanding dengan kes tadi kerana keadaan sekarang adalah harga pasaran ataupun harga sebenar dibayar telah meningkat dari P0 ke P1. Dan kenaikan harga pasaran ini juga menyebabkan lebihan pengguna akan menjadi semakin kecil kerana jarak antara harga sanggup dibayar P2 dengan harga sebenar dibayar P1 adalah lebih kecil sekarang. Apabila kita guna jarak ini darab dengan kuantiti, maka terbentuklah satu kawasan segitiga yang lebih kecil berbanding dengan sebelumnya di mana kita boleh labelkannya sebagai P1, P2, E1. Jadi dengan jelas kita boleh kelihatan bahawa lebihan pengguna telah merosot ataupun sudah berkurangan. Jadi berapakah kejatuhan lebihan pengguna ini? Maka kita boleh lihatlah aa, kawasan yang kita warnakan dengan warna ungu ini. Jadi inilah satu kejatuhan aa, lebihan pengguna sebanyak P0, P1, I1, I0. Jadi kita boleh buat kesimpulan bahawa kejatuhan lebihan pengguna ini adalah akibat daripada kenaikan harga input yang mengakibatkan kenaikan tingkat harga sebenar dibayar iaitu harga pasaran. Baiklah, ini adalah jawapan untuk soalan ini. Mari kita teruskan dengan soalan empat. Bagi soalan empat, cikgu akan membawa anda untuk meninjau dua dasar harga iaitu dasar harga minimum dan dasar harga maksimum. Dan kita juga akan melukiskan raja untuk menerangkan kesan terhadap pasaran apabila kerajaan mengamalkan kedua-dua dasar ini. Marilah kita mulakan dengan dasar harga minimum. Apabila kita melukiskan raja untuk menunjukkan dasar harga minimum, maka graf yang kita lukiskan itu adalah graf keseimbangan pasaran. Jadi kita mulakan dengan kuantiti di paksi X dan harga di paksi Y. Kemudian kita akan menunjukkan satu tahap keseimbangan di pasaran di mana keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran dan keseimbangan dicapai pada titik E0 dan seterusnya kita boleh menentukan harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0 jadi selepas ayat keseimbangan kita akan teruskan dengan ayat yang kedua iaitu ayat andayan dalam ayat andayan ini kita akan ambil uh, kajian kes yang diberi iaitu kerajaan menjalankan dasar harga minimum jadi di sini pelajar mesti mempunyai satu kefahaman konsep ekonomi apabila dasar harga minimum ditentukan ia merupakan satu tingkat harga yang lebih tinggi daripada harga pasaran. Jadi bila kita lakarkan ya keluk itu dia sepatutnya satu garisan mendatar dan garisan itu menunjukkan satu tingkat harga yang lebih tinggi daripada tingkat harga pasaran. Jadi P2 lah yang merupakan dasar harga minimum. Jadi tujuan utama kerajaan menjalankan dasar harga minimum sebenarnya adalah bagi menjaga kebajikan pengeluar. Dalam erti kata lain, kerajaan cuba meningkatkan hasil pengeluar. Kita lihat ayat yang ketiga, kita akan huraikan pada P2 apa yang sebenarnya berlaku. Bila pelajar melihat pada P2, jelas kelihatan bahawa tidak wujud titik keseimbangan kerana titik keseimbangan hanya ada satu sahaja iaitu pada E0. Jadi pada P2, kita boleh lihat bahawa wujudnya kuantiti ditawarkan pada Q2 manakala kuantiti diminta pada Q1. Ya, Ini berlaku pada tingkat harga aa, minimum iaitu P2. Jadi apa yang berlaku ialah wujudnya satu aa, jarak Q1 Q2 ataupun AB yang kita kenali ini sebagai lebihan penawaran pelajar mesti memahami bahawa kalau kerajaan tidak buat langkah yang berikutnya lebihan penawaran ini akan menyebabkan mekanisme harga berfungsi dan akhirnya harga P2 akan turun balik ke P0 dan E0 akan dicapai semula seperti yang kita bincangkan dalam soalan esei pertama. Tetapi oleh kerana kerajaan telah melaksanakan dasar harga minimum, kerajaan mesti memastikan bahawa dasar ini berjaya. Jadi, apa yang kerajaan akan buat selepas menetapkan dasar harga minimum pada P2 adalah kerajaan akan membeli lebihan penawaran ini. Jadi kerajaan akan membeli lebihan penawaran sebanyak Q1 Q2 ataupun AB ini. Bila kerajaan berbuat demikian, kerajaan telah berjaya mengekalkan harga pada P2 di mana harga P2 tidak akan jatuh balik ke P0. Jadi kita kata bahawa dasar harga minimum telah berjaya jadi apakah kesan sebenarnya selain daripada terhadap aa, pasaran dia juga memberikan kesan kepada hasil pengeluar. Pelajar cuba perhatikan ya sebelum campur tangan kerajaan maknanya sebelum dasar harga minimum ini harga keseimbangan ialah P0 kuantiti keseimbangan adalah Q0. Untuk mencari jumlah hasil pengeluar kita akan guna harga darab dengan kuantiti Maka bolehlah dikatakan bahawa hasil asal yang diterima oleh pengeluar adalah kawasan kosong, P kosong, E kosong dan Q kosong Tetapi selepas kerajaan campur tangan dengan menetapkan dasar harga minimum Ditapati bahawa sekarang harga adalah P2 Dan pada harga P2, pengguna meminta sebanyak uh, kuantiti diminta Q1 jadi apabila kita ambil P2 darab dengan Q1 inilah satu kawasan kosong P2 A Q1. Ini adalah satu kawasan di mana pengguna aa, membelanjakan ya untuk barang tersebut. Dan kita tahu bahawa jumlah perbelanjaan pengguna adalah sama dengan jumlah hasil pengeluar kerana pengguna beli dan pengeluar yang akan menerima um wang tersebut. Jadi kita lihat ini kosong P2AQ1 adalah perpelanjaan pengguna yang merupakan hasil pengeluar. Tetapi pada masa yang sama, bila harga minimum adalah P2, wujudlah satu lebihan penawaran dan kerajaan akan membeli lebihan penawaran ini dengan harga P2 iaitu Q1ABQ2. Jadi apabila kita campurkan dua kawasan ini kita dapati pengeluar sebenarnya menerima jumlah hasil selepas dasar harga minimum adalah 0 P2 B Q2 ya jadi kita dapati bahawa uh, hasil pengeluar telah meningkat selepas dasar harga minimum kita beralih ke dasar harga maksimum. Dasar harga maksimum juga akan diterangkan dengan melihat um, satu graf yang menunjukkan keseimbangan pasaran. Jadi pada mulanya keluk permintaan akan bersilang dengan keluk penawaran pada titik keseimbangan E0 dengan harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Ini adalah ayat pertama kita. Bagi ayat yang kedua, kita akan ambil andaian di mana kita andaikan kerajaan menjalankan dasar harga maksimum. Dan dasar harga maksimum adalah satu tingkat harga yang lebih rendah daripada harga keseimbangan dan diwakili oleh satu garisan yang mendata. Jadi pada P1, sangat jelas menunjukkan bahawa kuantiti yang diminta adalah meningkat dari Q0 ke Q2 tetapi kuantiti yang ditawarkan pula adalah menurun dari Q0 ke Q1. Jadi wujudlah satu jarak ya Q1 Q2 ataupun dikenali sebagai AB dan jarak Q1 Q2 atau AB ini bolehlah dikenali sebagai lebihan permintaan. Jadi seperti yang kita bincangkan tadi sebarang ketidak keseimbangan di pasaran bebas mekanisme harga akan cuba menyelaraskannya jadi kita tahu bahawa harga P1 akan naik ke P0 kalau berdasarkan sistem mekanisme harga kalau kerajaan ingin menjayakan dasar harga maksimum kerajaan mesti menjual ya Q1 Q2 ataupun AB ini aa, untuk memenuhi lebihan permintaan jadi kerajaan mesti memastikanlah dia mempunyai stok yang mencukupi ya untuk memenuhi lebihan permintaan ini. Jadi kalau kerajaan berjaya berbuat demikian, kita dapat hati bahawa um, P1 akan dapat dikekalkan. Jadi apabila dasar harga maksimum ini dijalankan, kita dapat harga pasaran telah menurun dari P0 ke P1 dan pada masa yang sama kuantiti diminta telah meningkat dari Q0 ke Q2. Jadi secara keseluruhannya apabila kita lihat harga turun kuantiti diminta meningkat maka dasar harga maksimum memang telah meningkatkan kebajikan pengguna. Baiklah, sekarang kita beralih ke soalan lima. Soalan lima, kita akan lihat gambar raja juga dan kita terangkan kesan cukai terhadap keseimbangan pasaran dan beban cukai yang akan ditanggung oleh pengguna dan pengeluar. Untuk menjawab soalan ini, kita perlu lukiskan raja dan raja kita tidak lain daripada raja keseimbangan pasaran. Jadi, keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran asal iaitu S0, S0 yang akan menentukan titik keseimbangan asal E0 dan seterusnya memberikan kita harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0. Jadi kenapa kita labelkan S0, S0? Kerana kita tahu bahawa apabila cukai dikenakan oleh kerajaan, kita dapati bahawa penawaran akan berubah ataupun beralih Ya. Jadi dengan andaian cukai seunit adalah P1, P2, nanti cikgu akan tunjukkan ya P1, P2. Jadi kita tahu bahawa cukai meningkatkan kos pengeluaran dan ini menyebabkan penawaran akan menurun dan kita akan tunjukkan S0, S0 peralih ke kiri menjadi S1, S1. Dan peralihan ini membolehkan kita menentukan satu titik keseimbangan baru di E1 seterusnya menunjukkan harga baru pada P2 dan kuantiti keseimbangan baru pada Q1. Jadi pada tahap ini kita bolehlah aa, menentukan jumlah cukai yang dikenakan oleh kerajaan. Ya? Sebelum itu kita belajar teknik untuk menentukan cukai seunit dahulu. Pada titik keseimbangan baru E1, Pelajar harus melukiskan garisan putus-putus ke bawah sehingga garisan putus-putus ini dihalang oleh keluk penawaran asal iaitu S0-S0. Jadi apabila titik ini dicapai, kita labelkannya sebagai titik B dan kita akan tutup kawasan ini dan akhir dengan P1. Jadi di sinilah kita lihat bahawa cukai seunit yang dikenakan oleh kerajaan adalah jarak antara E1B. E1B adalah cukai seunit. Apabila kita lihat jarak yang sama pada paksi harga, maka E1B adalah P2P1 ataupun P1P2. Jadi jarak inilah yang dikenali sebagai cukai seunit. Dari cukai seunit ini P1P2 kita darab dengan kuantiti keseimbangan, maka kita dapatlah jumlah cukai. Jumlah cukai ini juga boleh dikenali sebagai jumlah hasil yang dikutip oleh kerajaan. Jadi ia merupakan kawasan P1, P2, I1, B. Dan daripada beban cukai ini, sebahagian akan ditanggung oleh pengguna dan sebahagian akan ditanggung oleh pengeluar. Marilah kita kena pasti dulu cukai yang ditanggung oleh pengguna. Mula-mula sekali, pelajar mesti faham sebelum cukai dikenakan, titik keseimbangan asal adalah pada E0. Dan titik keseimbangan E0 menentukan harga keseimbangan asal P0. Apabila cukai dikenakan, keluk penawaran beralih ke kiri yang menentukan a, titik keseimbangan baru E1 dan seterusnya memberikan kita harga keseimbangan baru pada P2. Pelajar cuba perhatikan harga pasaran sudah meningkat Dari P0 ke B2 Kenapa harga pasaran meningkat? Kerana cukai telah dikenakan Jadi siapa yang menanggung harga yang semakin mahal ini? Pengguna Itu sebabnya bila kita lorekkan kawasan di atas didapati pasti bahawa inilah bahagian beban cukai Yang ditanggung oleh pengguna Jadi cukai yang ditanggung oleh pengguna adalah P0 P2E1A. Jadi bahagian yang tertinggal di bahagian bawah ini adalah P1P0AB yang merupakan beban cukai yang ditanggung oleh pengeluar. Jadi di sini kita boleh buat satu kesimpulan bahawa apabila kerajaan mengenakan cukai, dia akan menaikkan harga pasaran iaitu dari P0 ke P2. Bagaimana kita menentukan harga pasaran? Pelajar boleh melihat indikator ataupun petunjuknya adalah dengan melihat E0 dan E1. E0 memberikan maklumat kepada kita tentang harga keseimbangan asal iaitu P0 dan E1 menunjukkan uh, harga keseimbangan baru iaitu P2. Jadi dengan ini kita boleh Uh, menyatakan bahawa harga keseimbangan ataupun harga pasaran telah naik pada masa yang sama kuantiti keseimbangan pasaran telah menurun kerana kesan cukai tadi. Baiklah, sekarang kita akan beralih ke soalan yang terakhir untuk kelas hari ini. Iaitu dengan perpandukan gambar raja, terangkan subsidi yang dinikmati oleh pengguna dan pengeluar serta kesannya ke atas harga dan kuantiti keseimbangan. Jadi dalam soalan 6 ini, kita akan mula dengan lakaran graf yang menunjukkan keseimbangan pasaran. Jadi kuantiti di paksi X dan harga di paksi Y keluk permintaan bersilang dengan keluk penawaran asal yang akan menentukan titik keseimbangan pada E0 dan seterusnya menentukan harga keseimbangan P0 dan kuantiti keseimbangan Q0 Ayat yang kedua adalah ayat andaian di mana sekarang kita andaikan kerajaan memberikan subsidi Jadi kita mula dengan subsidi seunit ialah P1 P2 Cikgu akan tunjukkan jarak P1, P2 kemudian. Apa yang pelajar perlu faham sekarang ialah subsidi akan menurunkan kos pengeluaran dan sekali lagi dia akan mengubahkan keluk penawaran. Jadi keluk penawaran ini akan beralih kerana kita dapati kos pengeluaran yang menurun menyebabkan penawaran meningkat. Jadi kali ini kalau penawaran S0 S0 akan beralih ke kanan iaitu keseimbangan baru dicapai di E1 dan memberikan kita harga keseimbangan P1 dan kuantiti keseimbangan Q1 yang baru. Baiklah, seterusnya kita akan cuba melihat jumlah subsidi, subsidi pengguna dan juga subsidi pengeluar. Sebelum kita lihat jumlah subsidi, marilah kita lihat bagaimana subsidi seunit dapat ditentukan. Seperti yang kita belajar tadi, teknik untuk mengenal pastinya adalah tengok dari E1. Jadi untuk kali ini kerana dia adalah subsidi, jadi E1 akan disambungkan ke atas. Apabila E1 ini disambungkan ke atas, sehingga S0-S0 iaitu dihalang oleh keluk penawaran asal dan kita labelkannya sebagai titik B dan kita akan tutup kawasan ini dan berakhir dengan P2. Jadi di sinilah pelajar boleh kena pasti subsidi seunit adalah E1B dan pada masa yang sama bila kita tengok paksi harga dia adalah sama jarak dengan P1, P2. Inilah caranya kita kena pasti subsidi seunit. Apabila subsidi seunit P1, P2 darab dengan kuantiti keseimbangan baru iaitu OQ1, maka kita dapatlah satu kawasan yang sebesar ini yang boleh dilabelkan sebagai P1, P2, B, E1. Jadi apakah kawasan ini? Kawasan ini merupakan jumlah subsidi yang diberikan oleh kerajaan. Dan apabila kerajaan memberikan subsidi, didapati jumlah subsidi ini adalah dinikmati oleh pengguna dan pengeluar secara bersama-sama. Jadi untuk menepasi subsidi yang dinikmati oleh pengguna, pelajar cuba lihat graf yang kita lukiskan. Harga asal adalah pada P0. Harga baru sekarang adalah pada P1. Jadi jelas kelihatan bahawa harga sudah menurun dari P0 ke P1. Kejatuhan harga ini adalah kerana subsidi yang diberikan oleh kerajaan. Dan apabila kita lihat kawasan ini iaitu kawasan yang berwarna ungu, ini adalah subsidi seunit yang dinikmati oleh pengguna iaitu P1 P0 darab dengan kuantiti keseimbangan. Jadi jumlah subsidi yang dinikmati oleh pengguna adalah kawasan P1 P0 AE1. Kenapa sekarang kawasan uh, subsidi dinikmati oleh pengguna ada di bahagian bawah? Kerana selepas subsidi kita bayar harga yang lebih murah. Jadi subsidi pengguna di bawah. Bagi kawasan yang di atas ini bila cikgu warnakan dengan warna hijau muda ni kita dapati bahawa ini merupakan satu kawasan subsidi yang akan dinikmati oleh pengeluar. Jadi kawasan ini diwakili oleh P0 P2 BA. Kita juga dapati bahawa harga keseimbangan atau harga pasaran telah menurun dari P0 ke P1. Jadi harga sudah jatuh kerana subsidi dan pada masa yang sama kuantiti keseimbangan telah meningkat dari Q0 ke Q1. Jadi dengan ini kita telah berjaya menjawab 6 soalan esei pada hari ini. Baiklah, itu sahaja untuk kelas hari ini. Cikgu berharap dengan perkongsian teknik menjawab soalan bagi keseimbangan pasaran dan dasar kerajaan telah membawa manfaat kepada pelajar semua supaya anda semua yakin dengan cara menjawab soalan peperiksaan. Sehingga berjumpa lagi, jangan lupa subscribe, like dan share Cikgu Yi Channel. Bye-bye semua.